Festival Peranakan Terengganu akan dijenamakan semula sebagai Festival Mek dan Awang bermula tahun hadapan. Ia sempena kejayaan penganjurannya selama 4 tahun berturut-turut. Menurut Exco Belia Sukan dan NGO Negeri Wan Sukhairi Wan Abdullah, penganjurannya melambangkan hubungan erat komuniti Melayu dan Cina di negeri itu. Malah panggilan Mek dan Awang sinonim dengan identiti Terengganu. Terengganu Peranakan Festival bagi tahun ini dan seterusnya untuk nak menggambarkan kebersamaan masyarakat dalam negeri Terengganu kita ini, maka pertukaran nama itu sebenarnya adalah natijah daripada kejayaan festival yang dianjurkan 4 tahun sebelum daripada ini. Jadi orang Terengganu kata sera sikit, lebih sera. Beliau memberitahu pemberita selepas merasmikan Festival Peranakan Terengganu 2018 di Kampung Tiong, Kuala Terengganu. Festival berlangsung selama 6 hari akan berakhir Rabu ini. Sasaran seramai 130,000 pengunjung mampu dicapai tahun ini berbanding 100,000 pengunjung tahun lepas. Ia berdasarkan produk-produk baru yang diperkenalkan boleh menarik minat pengunjung pelbagai kaum. Ini termasuk pertunjukan kesenian masyarakat peranakan, pesta dan demonstrasi makanan serta masakan tradisional, karnival jualan dan pertunjukan Mek dan Awang.